Meski Perdana Menteri mencipta sejarah sebagai pemimpin ASEAN pertama berucap pada majlis Perhimpunan Kesatuan Oxford, namun kehadiran beliau mengundang kritikan dan tekanan daripada komuniti Yahudi di Oxford yang menuduh Tun Dr. Mahathir sebagai anti-Semitic. Dan seperti dijangka, sesi soal jawab juga dimulakan dengan beberapa isu berkaitan termasuk tindakan Malaysia menghalang penyertaan atlet Israel dalam kejohanan renang para dunia di Kuching pertengahan tahun nanti. Namun Tun Dr. Mahathir berjaya menjawab kritikan itu dengan yakin. Tegas Tun Dr. Mahathir, Malaysia seperti negara-negara lain mempunyai hak untuk tidak memiliki hubungan diplomatik dengan Israel. A country has a right to keep its borders closed to certain people. That's why borders are there. But in Malaysia, we have had no diplomatic relation with Israel at all. And we don't think that that they should come to our country because we have no relations with them. And we feel that they were doing a lot of wrong things but getting away with it because nobody dares to say anything against them.